Di antara sebab seseorang itu na'udzubillahi min zalik mati su'ul khatimah, na'udzubillahi min zalik, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ialah dia tidak mensyukuri nikmat taat yang keluar daripada diri dia. Faham? Dia mata ni duk tengok benda duk boleh tengok benda baik. Salah sinar Muhammad. Mata duk tengok benda baik tapi kita tak mensyukuri nikmat mata tengok benda baik. Allahumma salli ala sinar Muhammad. Telinga duk dengar benda baik tapi tak mensyukuri nikmat telinga yang dengar benda baik. Tangan, kaki duk buat benda baik tapi kita tak mensyukuri nikmat kebaikan yang kita duk buat tu. Ha, tu di antara asbab seseorang itu mati su'ul khatimah. Maka sebab itu semua kebaikan-kebaikan yang boleh kita buat melalui anggota kita kena syukur. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Banyak anak nak kena syukur, banyak. Tapi cara mudahnya macam mana? Waktu duha ni jangan tinggal sembahyang duha. Bila mana kita tak tinggal sembahyang duha ni, maka kita mensyukuri nikmat 360 sendi ataupun anggota yang duduk di kita ni. Duha ni nak syukur terhadap nikmat anggota yang duduk di kita. Kalau tidak jenuh, tak syukuri semua. Dengan hanya solat duha sahaja, paling kurang 2 rakaat. Kecuali kalau kita nak murah rezeki, buat lagi 2 rakaat. Kalau sekadar kita nak mensyukuri nikmat, 2 rakaat saja. 2 rakaat ni jangan tinggal, hari-hari kena buat. Jangan buat hari ni buat, esok tak buat. Duha ni kena buat sehari-hari. Mudah urusan kita. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.